satu perkara yang amat besar dan amat penting yang boleh mempengaruhi masa depan anak bangsa kita di negeri Sabah yang kita cintai ini. Tidak ada janji mereka sewaktu mereka berdepan dengan pengundi rakyat Sabah bahawa akan PSS ini. Setelah sebenarnya bukan menang pun, diorang ini jadi kerajaan daripada pintu belakang. Yang menang Barisan Nasional, staf bantu kita kerajaan. Jadi Menteri Pertanian. Tapi pintu belakang main sana main sini, akhirnya mereka membentuk kerajaan. Dan ini adalah satu perbuatan yang tidak dipilih oleh wakil rakyat. Sepatutnya rakyat yang memilih kerajaan. Sebab itu dalam ini oleh warisan dan termakan kerajaan mereka keluarkan. Kenapa mereka mau menjadi kerajaan? Untuk memperkenalkan yang ada. Sebab itu hari ini sebagai pengundi Tuan berpeluang untuk membaran politik kepada kerajaan. Tipu rakyat Sabah sebelum jadi kerajaan tidak secakap. Apa yang paling penting? Bantu rakyat. Itu bukan penting. Jangan utamakan pendatang asing tanpa izin dan kebajikan rakyat. 15 bulan saya mau calon warisan Datuk Karim Bujang supaya datang ke kampung ini bagi tahu apa status kedudukan terkini, apa yang mereka janji tentang 20% ini. Sampai sekarang kita tidak tahu. Sedangkan ini yang perlu diutamakan. Ini PSS. Saya pasti saudara Hasnul nanti akan cerita lagi pasal PSS. Bagaimana kita ini dalam keadaan sekarang ini terpaksa bergelut dengan mereka. Tadi saudara tuan rumah tadi siapa namanya? Yakin bilang apa? 3 tahun. Maknanya kalau kita dapat kalau mereka dapat cut PSS ini, mereka tidak lagi hidup dalam ketakutan. Mereka tidak lagi perlu sembunyi-sembunyi. Mereka boleh hidup dengan selesa selama 3 tahun. Dan selepas itu, boleh lagi renew 3 tahun. Kita tidak mau mereka selesa di bumi kita ini. Biar mereka merasa keperitan supaya mereka balik ke negara asal mereka. Kalau kita bagi kapet merah kepada mereka, memberikan peluang untuk mereka hidup aman, tenteram di sini. Saya banyak terima pertanyaan daripada rakyat. Dia bilang salah satu, kalau PSS ini diguna pakai, apakah mereka berstatus pelarian perang? Kalau mereka berstatus pelarian perang, bermakna ada orang tanya sama saya pun tidak tahu jawab. Dia bilang kalau jadi pelarian, status pelarian, bermakna mereka boleh kahwin dengan orang tempatan. Bila jadi orang tempatan, kahwin dengan orang tempatan, masalah ini menjadi rumit lagi. Jadi tidak perlu pada PSS. Kalau masalah pemalsuan IMM 13, pemalsuan kad bancian, pemalsuan kad burung-burung, kita boleh memperbarui kad tersebut dengan biometrik dan juga fingerprint. Tidak masalah. Yang kita mau beri ini bukannya PSS. Sepatutnya bukan PSS. Sepatutnya kita hantar mereka balik. Hantar mereka balik ke negara asal mereka. Ini adalah sepatutnya yang dilakukan oleh kerajaan ini. Bukannya bagi PSS dan beri keselesaan untuk mereka. Sekarang ini ekonomi teruk. Kita terpaksa berebut kerja dengan mereka. Kita terpaksa pergi hospital, berebut katil hospital dengan mereka, betul? Kalau kita naik bas pun, kita berebut tempat duduk di bas, dalam bas. Kalau ada beras subsidi, siapa yang beli dulu? Diorang beli dulu. Bukan sikit-sikit, beli banyak. Setiap subsidi itu duit rakyat. Bila mereka beli air, minum air, pasang listrik, ini semua adalah subsidi. Kalau bayar bil, dan juga kebanyakannya curi air, curi elektrik. Jadi penyelesaiannya bukan, penyelesaiannya ialah hantar mereka balik dan jangan bagi mereka selesa hidup di bumi Sabah ini.
Ini yang kita mau. PSS adalah jalan singkat untuk memberikan keselesaan kepada mereka. Dan selepas itu 3 tahun seolah-olah kita mengiyakan, membenarkan, menerima, menyambut dengan tangan terbuka kepada pendatang asing tanpa izin. Maka inilah pada 18 hari bulan, tuan-tuan dan puan-puan, 30 juta rakyat Malaysia, 3 juta rakyat Sabah berada di atas bahu tuan-tuan. Kerana tuan-tuan diberikan peluang untuk memberitahu kepada kerajaan warisan, kita menolak sekeras-kerasnya pengenalan PSS di negeri Sabah ini. Ya. Kita tidak sempat dalam PRU 14 sebab dia main tapuk-tapuk. Dia tidak kasih masuk dalam manifesto dia. Tidak ada satu pun pemimpin warisan daripada Datuk Seri Shafie Apdal kepada Darren Leaking, kepada Karim Bujang yang mengatakan kalau kamu undi kami akan perkenalkan PSS. Ini satu penipuan, pembohongan. Sedangkan ini perkara besar. Ini bukan soal mau buat jalan raya, mau buat kereta, mau buat meja. Ini bukan soal itu. Ini soal besar yang boleh mengubah corak landscape politik negeri kita. Sebab itu, tuan-tuan harus menolak warisan ini. Paling tidak untuk memberi peringatan kepada mereka bahawa jangan lakukan program PSS ini pada bulan Jun 2020 ini. Kalau tuan-tuan tidak bagi amaran ini kepada mereka, seluruh rakyat Sabah akan merasa terkilan, akan merasa agak tersinggung dengan tuan-tuan di Kimanis ini. Kerana tuan-tuan ada peluang untuk memberitahu kepada kerajaan warisan, kita tidak mau PSS. Habis cerita. Gunakan jalan lain untuk menyelesaikan masalah PADI ataupun parti ini. Kalau tuan-tuan bagi kemenangan kepada warisan, apa yang akan berlaku? Besoknya Yang Amat Berhormat Ketua Menteri akan mengatakan, tengok, orang Kimanis pun tidak menyokong. Orang Kimanis pun menyokong kepada PSS ini. Maka bulan 6 ini seluruh rakyat negeri Sabah akan merasa bahayanya. Hati-hati. Kalaupun tuan-tuan tidak suka kepada barisan, ada yang tidak suka, ambillah peluang ini untuk memberi amaran kepada mereka. Kerana apa? Kalaupun Barisan Nasional menang di dalam parlimen Kimanis ini, tidak akan mengubah kerajaan negeri. Masih lagi Datuk Seri Shafie Apdal jadi Ketua Menteri. Masih lagi Kerajaan Persekutuan Pakatan Harapan. Tetapi ingat, kemenangan mereka di sini bermakna kita membenarkan kad PSS ini diberikan kepada pendatang asing tanpa izin. Itu saja. STAR dengan UMNO tidak ada hubungan. PBS pun dengan UMNO, dengan BN pun tidak hubungan sudah sekarang. Sudah cerai. Ya, cerai sekejap lah. Tetapi dalam hal ini, kita gunakan solidariti pembangkang. Kerana kita tidak mau isu PSS ini akan menghantui kita dalam generasi yang akan datang. Sebab itu tuan-tuan kena ingat, walaupun tuan-tuan mungkin tidak berapa siok lagi dengan barisan, ini bukan soal menubuhkan kerajaan. Ini adalah peringatan dan amaran kepada kerajaan warisan bahawa mereka telah membohongi kita dalam PRU 14. Mereka tidak sebut pun tentang PSS. Tapi kali ini dia sudah tahu. Pengundi Kimanis sudah tahu bahawa kerajaan warisan akan buat PSS pada bulan Jun 2020. 6 bulan daripada sekarang. Masalahnya kerajaan warisan ini pula, bila dia buat keputusan pada bulan 9 tahun lepas, bilang 6 hari bulan PSS akan diperkenalkan, barulah dia mau bawa kita berunding. Dia umum dulu bahawa bulan 6 ini akan diwujudkan, akan dilancarkan PSS. Barulah mereka bilang, marilah kita bincang. Marilah STAR bincang. PBS, mari kita bincang. UMNO kita bincang. Kita bilang, buat apa bincang kalau kamu sudah buat keputusan? Apapun kita bawa dalam perundingan dengan mereka, dalam Dewan Parlimen, dalam Dewan Undangan Negeri, semua wakil rakyat STAR, PBS, dan juga wakil daripada UMNO di dalam Parlimen mengatakan, jangan buat PSS. Apa mereka dengar? Yang tidak mau dengar. Sebab mereka kerajaan. Yang hanya boleh menghentikan PSS ini adalah pengundi-pengundi di Kimanis ini. Dan inilah sebab utamanya kita mesti undi kepada barisan.
Tuan-tuan, parti warisan ini masih gagal. Kalau saya dengar cara-cara dalam bercakap parti warisan ini, mereka seolah-olah bilang, oh, parti Melaya, UMNO Melaya lah, macam-macam Melaya lah. Diorang tidak mau dikaitkan dengan parti Semenanjung. Tapi saya ingin ingatkan kepada Datuk Seri Shafie Apdal, di kerajaan pusat itu ada 3 menteri dia. Darren Lee King, Muhammad Ketapi, and BK Liu. Ada 3 orang. 2 orang timbalan menteri yang mewakili warisan dalam kerajaan pusat. Maka hari ini saya ingin bagi tahu kepada Datuk Seri Shafie Apdal, kegagalan Pakatan Harapan di peringkat kerajaan pusat juga adalah kegagalan parti warisan di negeri Sabah. Saya bagi contoh. Hari itu saya dengar Ketua Menteri bercakap waktu kempen selepas penamaan calon. Dia bilang, undilah warisan kerana warisan menjaga kebajikan rakyat di akar umbi. Orang miskin kita jaga, orang susah kita jaga. Ketua Menteri bilang. Saya mau tanya kepada beliau, siapa yang potong subsidi orang-orang kampung? Pakatan Harapan. Siapa Pakatan Harapan? Sebagiannya adalah warisan. 3 menteri dia bersetuju dengan keputusan kerajaan pusat untuk memotong BRIM, memotong subsidi, memotong beasiswa bantuan nelayan, bantuan peladang, bantuan petani, bantuan pesawat. Mereka harus dipertanggungjawabkan. Jangan sampai di Kimanis bilang jaga orang susah, jaga orang kampung, jaga orang miskin, tapi di belakang potong subsidi, potong bantuan, potong semua segala bantuan nelayan dan ibu tunggal, bapa tunggal dan macam-macam. Jangan. Pada saya, kerajaan warisan harus bertanggungjawab kepada kegagalan menjaga kebajikan orang susah, orang miskin, terutama yang di negeri Sabah ini. Bila mereka potong beasiswa, ini anak-anak kamu semua ini. Jangan pula warisan bilang, oh kami tidak ada kena mengena dengan ini. Kalau dia berani keluar daripada kerajaan pusat, jangan taruh kamu punya menteri di sana. Apa guna ada 3 orang menteri, lepas itu bersetuju bahawa bantuan ini dipotong. Dalam kerajaan negeri-negeri pun, negeri Sabah ini, ada wakil daripada DAP, ada wakil daripada PKR. Sebab itu tuan-tuan, kegagalan ini amat-amat penting untuk kita beritahu dalam pilihan raya ini kegagalan warisan. Tidak ada pun 3 orang menteri yang berada dalam kabinet yang mewakili warisan pernah mengeluarkan kenyataan membantah bantuan beasiswa, bantuan BRIM, bantuan rumah, bantuan segala nelayan, petani dipotong. Tidak ada. Bermakna mereka bersetuju. Sebab itu jangan datang ke Kimanis bilang undilah warisan kerana kami mau membantu orang-orang miskin, orang-orang yang di kampung, orang-orang yang susah. Kerana yang realitinya ialah mereka telah memotong semua bantuan-bantuan ini. Sebab itu tuan-tuan jangan termakan. Dalam Barisan Nasional dulu, jahat-jahat kami lah pun kalau jahat, tidak pernah kami tidak tolong orang-orang di kampung. BRIM, kalau kami menang pada PRU 14, BRIM akan naik 2,000. Saya mau bagi tahu kepada tuan-tuan, kenapa BRIM ini penting. Ada orang bilang, kalau kita dengar kerajaan warisan dan kerajaan pakatan bilang apa? Ini kalau bantu BRIM ini membazir. Ini berbentuk rasuah. Saya mau bagi tahu kepada tuan-tuan, saya Menteri Ekonomi dulu. Kita bagi RM2,000 ini, kita bukan bagi kepada orang yang kaya. Kita bagi pada orang-orang yang tidak ada kemampuan. Kalau kita bagi pada orang kaya, dia tidak akan belanja ini RM2,000. Tapi kalau kita bagi kepada orang miskin, ataupun orang yang kurang kemampuan, dia akan belanja RM2,000 ini. Habis ini. Beli baju anak-anak, sekolah, kasut sekolah, makan KFC, makan besar di KK. Dia akan belanja duit itu. Dan duit itu pula akan berpindah tangan. Daripada RM2,000, mungkin 10 kali dia pusing dalam ekonomi negara kita. Itu tujuan kita. Supaya ekonomi di kampung naik. Kedai runcit di kampung naik. Tamu kita lebih ramai, orang ada duit mau beli barang. Pasar Ramadan, pasar tani, orang mau derma di masjid, orang mau derma di gereja. Itu tujuan kita. Kerana setiap kali kita bagi BRIM, ekonomi kita
berganjak, berjalan. Sebab itu bila kita potong BRIM ini, bukan saja dia memberikan keburukan kepada orang yang menerima BRIM, ekonomi tempatan kita pun kurang. Kedai runcit mengeluh, kedai kedai-kedai yang jual bandel mengeluh, yang gerai-gerai di Tamu mengeluh. Kerana apa? Tidak ada lagi kekuatan untuk membeli barang oleh orang-orang kampung. Sebab itu, bukan ini tujuan kita, bukan mau merasuah. Ini cara Barisan Nasional untuk berkongsi kekayaan negara dengan orang-orang di kampung yang tidak berkemampuan. Kalau boleh tambah sampai 5,000 lagi. Sebab apa? Bukan salah untuk membantu orang-orang yang tidak ada kemampuan. Masalah warisan, mereka bersekongkol dengan Pakatan Harapan. Segala jenis perkara kebajikan untuk orang-orang kampung, semuanya dikacau, diganggu. Bila mereka bilang, kita potong subsidi untuk rumah murah, tidak mau lagi buat rumah murah. Siapa penerima rumah murah yang paling besar? Bumiputra. Bila mereka potong beasiswa, siapa penerima beasiswa yang terbesar? Bumiputra. Bila mereka mau mengecilkan saiz perkhidmatan awam, tidak mau lagi pegawai-pegawai kerajaan diambil, siapa yang terkena? Bumiputra. Bila mereka mau batalkan allowance kritikal, penjawat-penjawat awam, siapa yang kena? Kebanyakan yang Bumiputra. Sebab itu tuan-tuan, saya tidak yakin kerajaan warisan ini mampu untuk menjaga kebajikan Bumiputra. Apatah lagi kebajikan negeri Sabah. Ini semua auta. Kerana apa? Dalam agama kita pun langkah pertama ini penting. Langkah pertama, kalau orang Islam bilang langkah pertama mesti langkah kanan. Bila langkah kiri, masalah. Bila mereka jadi kerajaan dulu kerana mencuri wakil rakyat, maka kerajaan ini tidak bermoral dan tidak mempunyai langkah yang betul. Dan bila mereka salah, segala apa yang mereka buat selepas itu tidak akan diberkati Tuhan. Sebab itu tuan-tuan, tolong bagi tahu kawan-kawan, keluarga, ini bukan soal tukar kerajaan. Ini bukan juga soal kita tidak suka kepada siapa-siapa. Saya tahu Datuk Karim Bujang pun adalah pemimpin yang dikenali ramai di sini. Tetapi ini adalah referendum. Referendum bermakna apa? Satu keputusan terhadap PSS. Satu undi kepada kerajaan warisan bermakna satu undi kepada PSS. Itu saja. Hari ini kita mau seorang anak muda, seorang peguam. Sebelah mama orang Brunei, sebelah bapa orang dusun. Yang pandai cakap dusun. Saya dengar Datuk Mo ni kalau bercakap dusun pun lebih pandai daripada orang-orang dusun. Dia adalah seorang peguam. Bininya doktor. Bukan lagi doktor, spesialis. Datang daripada keluarga yang baik-baik. Ada pengalaman. Orang muda yang boleh membawa suara Kimanis di parlimen. Jangan takut. Jangan takut soal pembangunan. Saya tahu warisan datang ke sini nanti dia cakap, kamu jangan undi pembangkang sebab tidak ada pembangunan. Ini tadi saya ada bawa ini, pemantau SPR. Dia pun sesat. Dia pergi kamu punya PDM. Jadi saya bilang sama itu pemantau SPR, ikutlah kereta saya di belakang. Jadi saya beritahu kepada SPR, jangan biarkan kerajaan mengatakan begitu kerana itu salah dari segi undang-undang SPR. Tidak boleh memberi amaran kepada pengundi. Kalau tidak mengundi warisan, pembangunan tidak akan sampai di Kimanis ini. Ini salah dari segi peraturan. Tapi saya cukup percaya. Orang-orang Kimanis, datang duitkah, datang bantuankah, mereka tidak akan berganjak kerana yang dipertaruhkan di sini ialah masa depan anak bangsa kita, kerajaan negeri. Percayalah tuan-tuan, menang 18 hari bulan ini, warisan akan buat kenyataan akbar 19 hari bulan bahawa rakyat Kimanis mewakili suara rakyat Sabah setuju dengan PSS ini. Bayangkan 19 hari bulan itu dia akan sebut. Apa ni UMNO mau cakap? Apa PBS mau cakap? Apa STAR mau cakap? Tempirang besar. Orang Kimanis sokong PSS. Jadi tuan-tuan, jangan kerana soal pembangunan. Kalau cakap pasal soal pembangunan, Datuk Peter Anthony pergi Kuala Pus. Dia bilang, buat jalan 157 juta.
Saya tanya sama dia, disandarkan pun kau umumnya benda yang sama. Bila pilihan raya disandarkan baru-baru ini, sampai sekarang belum selesai. Tapi kalau dari pembangunan jalan, tuh saya bilang Pen Borneo, berbilion-bilion kerajaan Barisan Nasional melalui Kimanis sampai nanti di Kota Kinabalu. InsyaAllah tuan-tuan, bukan soal pembangunan yang dipertaruhkan di sini, ini adalah soal masa depan negara kita. Jadi tuan-tuan, pada saya, pada conclusionnya, kesimpulannya, 18 hari bulan ini, tuan-tuan bukan mengundi untuk orang Kimanis saja tahu. Tuan-tuan mengundi bagi pihak 30 juta rakyat Sabah yang sudah muak dengan kerajaan pakatan dan warisan. Kalau boleh saya minta orang Tuaran, saya ini ketua bagian UMNO Tuaran. Saya memang berharap supaya pilihan rakyat kecil di Tuaran. Bukanlah kita bilang ada mau apa, ada wakil rakyat yang kiok-kiok apa, tidak. Bukan. Tapi kalau ada yang resign ke apakah, alhamdulillah bagus. Supaya orang Tuaran pun boleh mengundi. Tapi Tuhan bagi kamu kelebihan di Kimanis ini. Jangan lepaskan peluang terbesar ini mewakili semua rakyat Sabah yang tidak mahukan PSS supaya kita beri amaran kepada kerajaan warisan. Jangan sekali-kali pada bulan Jun 2020 ini mereka berani untuk meluluskan PSS dan memperkenalkan PSS ini. Ya, ini maksudnya referendum PRK Kimanis ini. Jadi saya ucap terima kasih hari ini Parti STAR, Parti PBS, Parti PBRS, Parti UMNO dan juga kawan-kawan kita dalam pembangkang bersolidariti, bersatu hati dalam satu tujuan, mengalahkan kerajaan di Kimanis ini untuk memastikan soal PSS tidak boleh menghantui kita untuk generasi yang akan datang. Ada cara lain untuk menyelesaikan parti ini, bukan untuk memberi keselesaan kepada mereka selama 3 tahun berturut-turut sehingga akan mereka begitu selesa tinggal di negara kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, saya cukup berharap pada 18 hari bulan ini tuan-tuan akan dapat membuatkan satu kejutan yang cukup besar. Kita kembalikan kedudukan warisan kepada parti pembangkang supaya suara kita boleh didengar di dalam Dewan Parlimen, insya-Allah dengan izin Tuhan. Jadi saya rasa kalau kita cerita satu poin lagi yang saya mau cakap, saya begitu geram bila saya dengar Datuk Seri Shafie Apdal dalam ucapan beliau menyalahkan kerajaan yang lalu. Kononnya kita ini mundur, Kimanis masih mundur. Dia lupa dia sudah jadi ketua menteri, itu satu. Kedua, dia lupa dia menteri KKLW dulu 7 tahun. Saya masih ingat lagi Datuk Seri Najib lantik dia jadi menteri KKLW, Kementerian Kemajuan Luar Bandar, yang jaga jalan raya, elektrik, air untuk luar bandar. 7 tahun. Bila orang tanya dia kenapa lantik Datuk Seri Shafie Apdal, Datuk Seri Najib bilang, baik kita lantik orang Sabah kerana orang Sabah tahu masalah orang Sabah. Dan peruntukan KKLW pada waktu itu adalah yang kedua tertinggi di Malaysia selepas jabatan Perdana Menteri. Berpuluh bilion. Waktu dia pegang 7 tahun tuan-tuan jadi Menteri KKLW. Apa dia buat di negeri Sabah? Yang dia buat gaduh dengan kerajaan negeri Sabah, gaduh dengan Tan Sri Musa, sehinggakan agenda membangunkan negeri kita ini terbantur. Jadi pada saya, sebahagian daripada masalah ini adalah kerana kegagalan Datuk Seri Shafie Apdal selaku Menteri KKLW. Dan saya kadang-kadang hairan, dia beriaya minta 20% minyak. Nah, apalah kita sokong. Itu tidak ada masalah. Apa yang baik untuk negeri Sabah, okey. Tapi minta sesuatu yang belum ada dalam tangan lagi. Bermati-matian minta 20%, sampai sekarang belum diluluskan. Tapi waktu Menteri KKLW, bajet sudah tersedia dalam tangan. Kenapa tidak bantu Sabah selesaikan masalah air, jalan raya, elektrik? Dalam tangan. Saya pun pernah jadi menteri dulu. Saya Menteri PU, tanya Datuk Hasnul. Negeri yang paling banyak saya bantu ialah negeri kelahiran saya, negeri Sabah. Saya tidak peduli. Saya bilang kepada orang Melaya sana, apa kamu peduli? Saya mau bagi lebih banyak kepada negeri Sabah sebab kami keluarkan minyak untuk kamu. Itu hak menteri. Saya taruh di sini, taruh di sana. Bagi sikit-sikit perlis perak dapat. Tapi Sabah penerima terbesar rumah kos rendah waktu saya menteri rumah dulu. Kerana apa? Itu tujuan kita menjadi menteri kabinet. Supaya keutamaan diberikan kepada negeri Sabah. 6 orang menteri daripada Sabah zaman Datuk Seri Najib. Sekarang tinggal 3.
Tapi zaman Syafi'i jadi Menteri Pembangunan Luar Bandar, dia boleh arahkan KSU pegawai dia belanja di negeri Sabah. Tidak akan ada negeri yang akan membantah. Kerana mereka juga tahu Sabah ini mundur. Jadi waktu dalam tangan tu ada duit, kenapa tidak guna? Sekarang beria-ia mau cari 20% yang belum ada dalam tangan kamu. Bagi tahu orang Kimanis, saya mau 20%. Ya Allah, dulu kau ada berbilion-bilion, kau tidak belanja di negeri Sabah. Jadi jangan terima perkara ini. Jadi itulah saja tuan-tuan yang saya hormati sekalian. Saya amat berharap 18 hari bulan ini kita mesti memastikan calon barisan. Kita umumkan kehadiran yang berbahagia Datuk Muhammad Haji Al-Amin, calon barisan nasional kita bagi sekarang. Tengok orang handsome, dia salam dulu perempuan baru lelaki. Jaga-jaga datin ada nanti. Ya. Ya. Jadi kalau kita tengok Datuk Mo ni, senyum pun manis, handsome, slim, jalan pun tidak kena marah oleh pengundi. Ada calon lain marah, kena marah oleh pengundi. Ada kena marah oleh pengundi. Ada kau tengok? Alah video, kena marah. Yang bila calon tu kena marah dia tidak pakai baju lagi. Kau jannya, jadi kesian. Kau tapi ini kita punya ayam sabung ni, kau tengok. Taji dia tajam. Ya, mudah-mudahan. Jadi tuan-tuan, inilah calon kita. Inilah suara Kimanis dalam parlimen nanti. Ya, orang yang berpengalaman, ada kelayakan, handsome, keluarga yang baik-baik. Ya, insyaAllah kita bagi peluang untuk beliau mewakili suara rakyat di Kimanis ini. InsyaAllah. Come. Mau berucapkah Datuk Mo? Boleh. Jadi, oleh kerana calon kita ini bergerak ke merata tempat, kita bagi peluang kepada Datuk Muhammad Al-Amin, untuk berucap sepatah dua kata untuk memberi semangat kepada kita, insyaAllah. Silakan. Terima kasih kepada yang berbahagia Datuk Sri Abdul Rahman Dahlan yang saya kasihi, yang saya hormati Datuk Hasdul Ayub, yang saya hormati juga Ketua Dewan Pengundi Tuan Nurliza, Saudara Benjamin Ondoy, Ketua Bahagian Star N24 Membakut, dan juga Datuk Rizal ada di belakang. Yang paling penting adalah jentera-jentera kita dan para pengundi yang saya kasih sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera dan salam perjuangan. Jadi memang benar saya bergegas, saya singgah-singgah saja. Mau salam-salam, jumpa-jumpa dengan pengundi-pengundi. Oleh kerana banyak program yang serupa diadakan dan sedang berlangsung pada malam ini. Mungkin ada yang sudah kenal saya sebelum ini. Saya pernah jadi Ketua Pemuda Dua Penggal Datuk Seri. Jadi meliputi sebuah satu parlimen 2004 sampai 2013. Tapi mungkin ada juga yang mungkin tidak berapa kenal, lupa-lupa ingat. Jadi saya kenalkan semula nama saya lah. Nama saya Muhammad bin Al-Amin. Kadang-kadang kena panggil Al-Amin. Kena panggil Datuk Mo. Anak 4 orang, istri baru seorang. Oke. Jangan Ben, nanti kena jarum tidur saya. Jadi tuan-tuan dan puan, yang paling penting kita fokus kerja kita. Karena tadi pagi saya sudah berkempen dari rumah ke rumah, dalam beberapa daerah mengundi, dan saya dapati mood dan semangat rakyat sudah bersedia untuk menang pada 18 hari bulan ini. Saya lah. Yang kedua, saya mau beritahu. Hari ini kita sudah masuk hari kedua berkempen. Nampaknya parti lawan kita ini sudah mulai agresif. Kempen secara agresif. Saya tadi berkempen masuk simpang, saya kena tahan kereta saya Datuk Sri. Petang tadi. Macam-macam bertanya, macam polis orang. Bawa pergi mana, untuk apa. Saya calon bang. Saya berhak untuk jumpa siapa saya jalan. Mereka melarang jentera kita masuk ke kampung-kampung yang konon-kononnya kubu kuat mereka. Saya beritahu, kita jangan gentar, kita jangan takut, kita radu, tetap radu. Lawan tetap. Ubah. Terima kasih banyak Datuk Sri, Datuk Asnul kerana sudi datang ke Bidang Bawah. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Mo,
Sebelum saya mengakhiri ucapan saya, ucapan tanya kepada Datuk Mo, lawan tetap lawan, ubah balik, radu tetap radu. Dan sebelum Datuk Hasnul berucap, ada satu poin lagi saya bacakan. Untuk menjelaskan. Ada cerita yang mengatakan bila Barisan Nasional buat police report, hari ini berkenaan dengan satu program Christmas yang dibuat. Okey, masih ya. Kita bagi tepukan sekali lagi kepada calon dan bakal yang berhormat ahli parlimen kita, Saudara Mo, ya, Muhammad Alamin. Jadi tuan-tuan, satu laporan polis dibuat terhadap program Hari Christmas yang dihadiri oleh Ketua Menteri. Bila polis report itu dibuat kerana berdasarkan, bukan kerana kita membantah acara Christmas. Itu bukan soalnya. Kita alu-alukan. Tetapi yang kita bantah ialah dalam zaman waktu kita berpilihan raya kecil ini, peraturan SPR tidak membenarkan ada cabutan bertuah. Tidak boleh makan minum secara besar-besaran. Kita di sini pun kadang-kadang haus minum air saja. Jadi kita hanya buat laporan polis kerana mereka melanggar peraturan SPR. Ya, ada, saya tahu di belakang sana ada pemantau SPR. SPR kena ingat, ambil tindakan. Jangan nanti jadi macam Kimanis satu kali lagi. Nanti macam-macam berlaku. Jadi tuan-tuan, ini bukan soal Barisan Nasional tidak membenarkan program Christmas itu berlangsung. Sepatutnya teruskan. Ketua Menteri datang, teruskan. Tetapi jangan buat perkara-perkara yang boleh melanggar peraturan SPR. Terima kasih, Saudara MO. Jadi hanya penjelasan supaya tuan-tuan tahu, supaya tuan-tuan tidak terkeliru. Kononnya Barisan Nasional difitnah membantah satu acara perayaan sambutan Hari Christmas di Membakut baru-baru ini. Jadi itulah saja, saya ucapkan ribuan terima kasih. Mudah-mudahan kita diberkati Allah dan Tuhan Yang Maha Esa supaya kita dapat menang dengan besar pada 18 hari bulan ini, insya-Allah. Sekian, itulah saja, selamat malam. Mudah-mudahan radu tetap bodoh, radu tetap bodoh. Ubah boleh, ubah boleh, ubah boleh. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Datuk Abdul Rahman Dahlan atas ucapan yang berapi-api tadi. Okey. PDM Bandau, macam mana ucapan pertama saya? Okey. Kenapa? Okey. Dengarlah. Ingat, kita mesti bantah PSS. Ingat tu, PSS. Ingat ah. 18 bulan nanti kita mesti turun mengundi dan kita bantah PSS dan sokong calon Barisan Nasional. Okey, tanpa bermasa saya ingin menjemput Datuk Muhammad Hasnul, Datuk Ayub, Ketua UMNO bagian Penampang, Perangkap Bapa Angkat Simpangan. Betul tak? Okey, dipersilakan Dok. Terima kasih diucapkan kepada pengacara majlis. Dan di sini kita ingin mengalu-alukan tuan rumah kita pada hari ini, kerana dengan keizinan dia kita dapat menggunakan ruang rumah beliau untuk kita mengadakan acara kita pada malam ini. Bersama-sama kita yang berbahagia Datuk Seri Rahman Dahlan, seperti mana yang kita tahu yang dahulunya adalah merupakan Menteri Ekonomi atau Menteri EPU Kerajaan Malaysia, Ketua PDM Puan Nurliza Mike Abdullah, Ketua Bahagian Staf Encik Benjamin Ondoy, Datuk Raymond, ahli-ahli jawatan kuasa PDM, dan yang paling kita raikan pada hari ini yaitu tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang saya hormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam damai, selamat petang saya ucapkan pada semua yang hadir pada hari ini. Pertama sekali, marilah kita sama-sama bersyukur kehadrat Tuhan Yang Maha Esa
kerana dengan izin limpah kurnianya juga kita dapat bersama-sama di majlis kita pada hari ini. Saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah terutama sekali kepada Ketua PDM beserta dengan tuan rumah kerana berjaya untuk mengadakan majlis kita pada hari ini. Kita berikan tepukan kepada tuan rumah dan juga Ketua PDM. Kita juga amat bertuah, beruntung kerana kita didatangi oleh seorang penceramah yang juga seperti mana saya katakan tadi bekas Menteri EPU Malaysia. Sememangnya beliau ini tahu akan kejadian-kejadian ataupun tahu akan peristiwa-peristiwa yang lalu, yang sekarang, apa keadaan dahulu dan keadaan sekarang ini. Jadi beliau seorang yang amat arif berkenaan dengan keadaan semasa di negara maupun di negeri kita. Jadi beliau tadi mengatakan tentang PSS. Jadi saya ingin menambah sedikit tentang PSS ini. Pasal kalau saya tidak bercakap tentang PSS ini, saya rasa ada janggal sedikit kerana PSS inilah isu utama yang mesti kita mainkan, yang mesti kita lakukan di PRK Kimanis ini. Kerana di PRK Kimanis ini seperti mana yang dikatakan oleh Datuk Rahman tadi adalah satu referendum. Referendum ini adalah satu pungutan suara. Pungutan suara sama ada kita bersetuju dengan apa yang sedang dijalankan oleh kerajaan negeri Sabah maupun kerajaan negara kita, kerajaan persekutuan pada masa kini. Jadi satu isu yang mesti kita bangkitkan ialah isu PSS. PSS ini adalah pas sementara negeri Sabah yang akan diberikan kepada mereka yang datang di negeri Sabah ini tanpa izin. Jadi kalau kita lihat dari segi sudut dia punya perancangan untuk PSS ini ialah supaya mereka dapat mengenal pasti orang-orang PTI yang datang di negeri Sabah ini. Tapi persoalan saya, mengapa harus mereka mengenal pasti PTI-PTI yang datang di sini? Kerana mereka datang secara haram. Dan PSS ini, kalau kita lihat, adalah suatu cara untuk kita memberi mereka tempat atau memberi mereka legality dalam kita punya immigration di negeri ataupun di negara kita. Kalau kita start dengan PSS ini, seperti mana yang kita maklum, kita start kasih dia pas sementara dulu. Lepas kita kasih dia pas sementara, kita memberi dia pengiktirafan bahawa dia sudah berada di negeri Sabah ini. Jadi kalau sudah jadi pas sementara, apabila dia memegang pas sementara untuk beberapa tahun, dia akan berkelayakan untuk mengambil pas penduduk tetap. Dan ini mungkin dalam 5 tahun, dalam 6 tahun. Dan penduduk tetap itu akan mendapat IC card atau kad pengenalan yang merah. Yang memberikan mereka keutamaan, yang memberikan mereka privilege sama seperti orang negeri Sabah, cuma tidak boleh mengundi. Jadi diorang start dari pas sementara, yang diorang panggil, diorang bagi IC hijau. IC hijau, kasih diorang pengiktirafan, dan kasih diorang IC merah selepas beberapa tahun. Dan selepas itu, mereka berkelayakan untuk mengambil IC biru. Kalau sudah IC biru, berarti kelayakan mereka sama seperti kita. Diorang sudah boleh mengundi. Jadi ini yang mesti kita ingat. Dan kalau kita lihat dari sudut perlembagaan, dari sudut legality, dari sudut undang-undang, semua negara di dunia ini mempunyai undang-undang immigration. Dan kalau kita lihat undang-undang immigration ini semua hampir sama. Apabila kita memberi pengiktirafan kepada mereka menjadi penduduk sementara, mereka akan berkelayakan
untuk seterusnya menjadi penduduk tetap dan untuk seterusnya menjadi warga negara atau menjadi rakyat di negeri Sabah ini. Jadi, adakah ini yang kita mau? Dan kita tahu bahwa pungutan suara kita akan adakan di Kimanis ini. Jadi inilah peluang kita di Kimanis untuk membantah PSS ini menerusi pungutan suara yang akan diadakan melalui PRK di Kimanis ini. PSS ini bukan suatu soalan yang kita anggap remeh-temeh. Ini adalah satu soalan yang berkenaan dengan kita punya masa hadapan. Kita punya masa hadapan, anak saya sendiri, cucu saya sendiri, anak kamu sendiri, cucu kamu sendiri. Di manakah tempat kita? Kalau sudah ada 600.000 di negara kita, di negeri kita, di negeri nanti mereka memegang IC biru, di manakah tempat anak-anak dan cucu cicit kita? Nah, ini kita mesti suarakan di Kimanis ini. Kita mesti mengundi dengan sebaik-baiknya. Karena apa yang kita undi di PRK ini adalah undi untuk masa hadapan anak cucu cicit kita. Jadi inilah. Jadi saya tidak mau cakap pasal PSS tadi. Saya rasa sudah Datuk Rahman pun sudah cakap terlampau banyak pasal PSS. Kalau saya pun bercakap pasal PSS, tapi tidak boleh. Pasal kita mesti selalu kasih ingat. Kita mesti kasih ingat kita punya orang-orang bahwa kita mesti tolak ini PSS. Pasal ini PSS adalah suatu yang akan menggugat kedudukan kita di negeri Sabah ini. Bukan saja sekarang, di masa akan datang, dan seterusnya. Jadi mesti kita selalu reinforce, kita cakap balik-balik, kita mesti ingatkan kita punya saudara-saudara, kita ingatkan kawan-kawan kita ingatkan rakyat kita supaya kita boleh menolak PSS ini. Seperti mana yang dikatakan oleh Datuk Rahman tadi, kalau kita masih lagi mengundi warisan ini, berarti kita mengiyakan PSS ini. Dan kalau kita mengiyakan PSS ini, berarti ini akan digunakan oleh kerajaan warisan sebagai pungutan suara orang-orang negeri Sabah, sebagai representation ataupun mewakili orang-orang Sabah yang bersetuju, yang mengiyakan PSS ini. Jadi marilah kita sama-sama kita sampai di pilihan raya nanti, apabila kita mengundi, kita ingat, bukan kita ingat tentang apa yang kita akan dapat, apa yang kita tidak akan dapat. Kita ingat tentang masa hadapan anak cucu cicit kita. Jadi itu dari segi PSS. Jangan kita silap, pasal PSS itu dia melalui proses undang-undang. Dan apabila proses undang-undang itu sudah dilalui, berarti mereka akan berkelayakan untuk menjadi sama seperti kita. Dan inilah yang dibuat oleh kerajaan sekarang. Janganlah diorang tipu-tipu, diorang selalu cakap, ini pasal, ini BN, ini pembangkang, diorang tidak mengerti pasal ini PSS. Ini adalah cara. Banyak cara dia. Banyak cara dia untuk kita. Kalau diorang mau bekerja di sini, diorang ambil work permit. Ambil pas. Kenapa kita mesti kasih diorang pas sementara? Ambil work permit. Boleh bekerja di sini. Kenapa kita mesti mau identify diorang ini semua? Biar diorang di sini. Kalau diorang datang secara haram, kita hantar diorang balik secara halal. Jadi jangan kita tunggu. Kalau kita kasih diorang keutamaan begini, berarti kita menidakkan masa hadapan anak cucu cicit kita. Bukan kita saja. Tapi masalah dia bukan kita. Selalunya yang menidakkan ini pemimpin. Pasal pemimpin mempunyai agenda-agenda politik masing-masing. Jadi inikah pemimpin yang mesti kita ikut? Inikah pemimpin yang mesti kita sanjung tinggi? Jadi masihkah kita mau kasih diorang suatu pemukul supaya diorang boleh pukul lagi di kepala kita? Pasal ini yang tersurat itu kita tahu. Tetapi yang di dalam hati agenda mereka, mana kita tahu kan? Dan inilah yang mesti kita bantah sekeras-kerasnya. Dan cara kita membantah untuk ini PSS ialah untuk melihatkan mereka
apa kita punya keputusan dalam pemungutan suara ataupun referendum di Kimanis ini. Jadi jangan lupa, pasal ini kita tidak boleh main-main. Pasal jangan kita ini hari dapat 200-300 ringgit, kita lupa. Pasal itu 200-300 ringgit paling kuat berapa set boleh dapat, berapa tumpung boleh dapat. Tapi akhirnya kita dapat tumpung, yang makan ampas itu tumpung anak kita. Kalau sekarang kita minum itu tumpung, kalau nanti masa akan datang di orang yang minum itu tumpung, itu baso, kamu tahu itu ampas, itu jadi kita punya. Jangan kita melukut di tepi gantang. Dan kalau kita lihat apa yang diperlihatkan oleh kerajaan sekarang, kerajaan warisan, kerajaan PH ini, tidak ada satu yang diorang buat yang boleh dibandingkan dengan kerajaan Barisan Nasional. Seperti mana dikatakan tadi, kalau Barisan Nasional tiada lagi yang Barisan Nasional tidak kasih ini. Orang tua kasih, orang muda kasih, yang belum beranak. Betul kan tidak, Dr. Roman? Adam 50 kan? Belum beranak, sudah kasih. Bukan lagi yang tua, yang muda, yang belum beranak, yang nelayan, yang pesawat, yang belum kawin, yang nelayan, semua kasih. Ibu tunggal. Sekarang coba kita pikir, apa dong kasih? Lalai diorang bilang, ini dia bilang terlampau banyak utang. Itu kerajaan dulu dia bilang terlampau banyak utang. Itu utang, dia punya hal. Buat apa dia jadi kerajaan kalau dia tidak boleh atur itu utang? Dulu kerajaan BN pun banyak utang. Tapi bila dia banyak utang pun dia masih boleh jaga rakyat. Betul kah tidak? Kamu dapat BRIM kah tidak? Kamu dapat subsidi kah tidak? Dapat beg sekolah kah tidak? Sekarang apapun terdapat. Dia orang bilang harga turun. Masuk school ini tahun 40 ringgit tinggi dia punya registration. Betul kah tidak? Siapa yang antar anak pergi school? 120 pergi 160. Tugas kerajaan ialah untuk menangani itu utang. Utang, semua negara di dalam dunia ini ada utang. Kalau di Europe lagi turuk daripada kita. Kalau kau bilang Greece, kau bilang Spain, kau bilang Italia, ini negeri besar-besar ini, yang dia punya sejarah dulu-dulu lagi. Kalau kamu tengok yang di TV saja, nah kalau tengok dia punya sejarah ini dulu-dulu nih, Italia ini apa semua ini. Dia orang punya utang lagi banyak. Kalau kita punya baru 56% lebih kurang daripada kita punya pendapatan kasar, gross GDP ya. Dia orang punya kadang-kadang sampai 100%, 101%. Masih juga dorong kasih makan dorong orang, masih juga dorong jaga dorong rakyat. Yang penting dia, macam mana kita menangani ekonomi kita. Dulu, mana ada itu Datuk Najib, orang ini semua, mana ada komplain, oh seorang banyak utang matilah, saya terbeli kasih kamu semua. Pasal dia orang tahu macam mana menguruskan ekonomi. Saya kasih kamu satu example. Satu contoh. Kamu tengok sekarang. ASB, berapa kamu kena bayar? Berapa kena bayar dia punya dividen? 5%. Bonus 5. Mana pernah dalam kerajaan Barisan Nasional? Tabung haji, berapa dia orang kasih? Begini. Oh tidak, dia orang bilang, itu utang dulu. Tapi time kerajaan Barisan Nasional, bukan begini dia punya dividen. Pasal dia orang tahu mengurus. Kerajaan ini, dia orang masuk saja, terus cakap yang bukan-bukan. Menteri cakap begini, ini kerajaan buruk, ini dulu kerajaan buruk. Kita punya pelaburan, kita punya investment dalam equity. Equity itu di bursa. Apabila dia orang cakap jahat, ini jahat itu semua, orang tidak mau invest, orang tidak mau melabur. Bursa turun. Bila bursa turun, habis. ASB siapa? Orang Bumi Putra. Tabung haji siapa? Orang Bumi Putra. Bukan itu saja. Kalau itu sudah turun, pasal dia berdasarkan kepada kita punya pelaburan di saham, mesti IPF pun turun. IPF siapa? IPF semua. Semua kita akan. Pasal apa? Pasal mereka tidak tahu macam mana mau tangani ini ekonomi. Jadi janganlah diorang cakap ini apa semua. Dulu mana ada komplain. Atau Najib mana ada komplain, dia jalan. Saya gini macam dia jalan. Kau mau subsidi, ambil. Kau mau, belum beranak.
Belum beranak Pak, itu yang saya suka betul tuh. Ada 50 tuh, belum beranak. Sudah kasih lah. Mana ada dia komplain? BRIM dia kasih semua. Dia tidak pernah komplain. Dulu pun dia punya utang sama juga. Itu cara kita menangani kita punya utang. Macam juga kita di rumah. Kita ada utang kereta, ada utang rumah. Tapi kita tahu macam mana cara kita menangani. Macam mana kita bayar kita punya utang rumah. Macam mana kita bayar kita punya utang kereta. Masih lagi kita ada untuk kasih anak kita pergi sekolah. Masih lagi kita ada untuk anak kita. Ini semua masih juga kita beli makan kita punya anak. Kita punya saudara-saudara semua. Jadi kita tidak boleh ambil itu. Balik-balik kasih tahu. Masih lagi macam pembangkang. Balik-balik kasih tahu. Ini dulu dia orang punya. Kamu orang sudah kerajaan lah bos. Sudah kerajaan bos. Kalau itu pun kamu orang tidak boleh bikin. Bagus kamu kasih balik yang dulu lah. Pasal kalau ini pun kamu suka mau blame. Dan itu sebab dia kita punya pelaburan menurun apa semua. Pasal inilah. Pasal dia orang suka cakap benda-benda yang negatif. Dulu dia orang janji ini, janji itu PT-PTN, tol. Macam-macam harga minyak kasih turun. Sekarang dia orang U-turn. Pasal bila dia orang jadi kerajaan, baru dia orang tahu apa realiti dia. Apa yang sebenarnya yang berlaku. Dulu dia orang boleh bercakap saja, tapi dia orang tidak tahu apa sebenarnya yang berlaku. Rupanya tidak boleh pula. Itu PT-PTN. Jadi kamu orang-orang muda yang terlibat ataupun orang-orang bapak mama yang terlibat dalam PT-PTN, inilah masa dia kalau kamu mau hukum dia orang. Pasal dia orang punya penipuan. Sekarang dia orang masih menipu lagi. Kerajaan negeri Sabah dia bilang, ada sudah seorang buat penambahbaikan. Ini seorang kasih baik, Yayasan Sabah seorang kasih balik itu concession. Ini seorang kasih begini. Kalau ada itu semua, yang akan menerima dia menikmat macam Datuk Rahman cakap tadi, yang orang di luar. Apabila ada perbelanjaan, apabila ada kenaikan dari segi kita punya pendapatan, yang akan untung kedai kopi, yang akan untung orang yang jual di sini, yang jual di sana. Tapi saya tengok kedai semua tutup. Kedai tutup, tiada orang mau pergi bukan saya pasal terbeli subsidiary. Tapi tiada orang sudah pasal dong tiada pendapatan untuk diorang. Ini untuk pergi ke tempat-tempat ataupun patronize di tempat-tempat makan apa semua. Jadi kita tidak boleh blame orang lain kerana kegagalan kita. Pasal kita sudah sekarang kerajaan. Jadi inilah masa dia untuk kamu di Kimanis ini menghukum ini kerajaan PH ini. Kamu mesti kasih tunjuk sama diorang dan diorang sudah tidak buat apa-apa. Ini adalah satu warning kepada kamu supaya kamu berbuat sesuatu. Tapi kalau saya tengok cara-cara diorang, memang saya tahu diorang tidak boleh buat. Saya tahu, ini Datuk Rahman pun dia tahu pasal dia Menteri EPU. Dan saya terlibat secara langsung di negeri Sabah ini untuk merencanakan, untuk merancang strategi ekonomi dan seterusnya di negeri Sabah ini. Dan saya tahu bila orang terlibat, saya tengok saja apa dia orang cakap yang budu-budu semua. Cakap yang budu-budu saja semua. Sekarang dia bilang, ini dia bilang, boleh. Saya kasih contoh, Saya kasih contoh. Kita ambil balik ini concession kayu balak di Yayasan Sabah supaya ini kamu dengar betul-betul lah pasal saya coba kasih dia betul-betul macam senang untuk saya pun mengerti, kamu pun mengerti. Pasal kadang-kadang dia terlampau sedikit. Jadi dia bilang ambil balik itu concession supaya kita boleh menjana keuntungan yang lebih kalau kita bikin sendiri, dan keuntungan yang lebih ini kita boleh kasih sama orang untuk dia orang punya beasiswa untuk pendidikan semua. Nomor satu saya mau tanya, itu concession kenapa kau mau ambil balik? Memang kau punya itu tanah semua, memang Yayasan Sabah punya, tidak payah ambil balik. Nomor dua saya mau tanya, kalau kau ambil balik untuk, tapi dia orang yang cakap-cakap, dia orang mau ambil balik untuk dia orang buat sendiri. Tapi kalau kita lihat di Yayasan Sabah itu, tiada orang yang pandai bikin, Baido. Bukan ada orang di Yayasan Sabah yang sudah kena taruh di sana yang pandai pergi putung itu kayu, pandai pergi apa. Kau terpaksa beli kau punya mesin, kau terpaksa mau mau cari kau punya pekerja. Lepas itu kau tidak ada itu experience, kau tidak ada itu apa semua untuk bikin.
Jadi kau punya cost lebih tinggi daripada itu orang yang kasih jalan sekarang. Pasal itu orang yang kasih jalan sekarang, ini kerja di orang. Macam juga kalau kita dalam organisasi. Oke, IT kita terpayah buat, kita kasih outsource. Kita kasih sama orang lain. Pasal kalau kita bikin sendiri, dia jadi mahal. Jadi kalau dia mahal, lebih mahal kalau dia taruh di sana, kenapa dia mesti mau taruh di sana? Kalau dia lebih mahal, berarti dia punya keuntungan akan jadi sedikit. Nah, tapi, kau tengok, itu cara dia mau ambil balik supaya dia boleh bagi itu kepada dia punya orang-orang selepas itu. Jadi mesti itulah. Pasal kalau dia bilang jangan dia kasih bodoh sama kita, kan? Pasal kalau dalam kertas nampak cantik lah, tapi kalau orang yang tahu, inilah yang paling bodoh kau bikin. Kau bilang untuk industri hiliran, tapi kalau kau punya cost, kau bikin sendiri terlampau tinggi, berapa kau mau kasih itu industri hiliran yang itu perabot, berapa kau mau jual kau punya kayu? Kalau kau jual mahal kau punya kayu, sudahlah mahal dia orang punya cost, dia orang lagi pergi beli, dia orang pun mati. Dia orang mati, kau pun mati, itu orang yang sepatutnya mau menerima itu keuntungan untuk punya beasiswa, dia orang pun mati. Jadi jangan, susah, pasal kalau jangan terlampau kasih bodoh sama kita, pasal kita tahu, Pak. Kita tahu ini barang, kita tahu dan ini yang terjadi. Kalau kita tengok, dia orang cakap pasal ini communal title. Oh, saya sudah kasih 7.500 ikan, 3.000 ikan untuk ini native title. Native title dari tahun 30 lagi orang sudah kasih. Berjuta-juta ikan. Apa sebab ada communal title? Pasti kita takut. Nanti karena jual, satu hari nanti kita tidak tanah. Tapi itu tidak payah lah, kita kasih tahu. Pasal saya tidak mau cakap itu semua di sini. Pasal nanti kalau saya ajar dia orang macam mana mau, nanti dong jadi pandai. Jadi kenapa? Biar dia orang bikinlah apa dong. Jadi kita tengok apa dia punya kesudahan. Tapi saya tahu, memang kesudahan dia tidak akan baik untuk kamu orang. Tidak akan baik untuk rakyat punya. Pasal kalau kita tengok sekarang pun kita sudah nampak. Tiada baik yang dia orang bikin. Tiada yang menguntung kita. Semua yang tarik balik ini, tarik balik itu, tarik balik ini. Adakah turun harga barang? Ada turun harga barang? Pasal dia orang bilang, yang kasih naik itu harga barang GST. Sekarang GST sudah tiada. Ada turun tuh barang? Sekurang-kurangnya GST dapat menampung BRIM, dapat menampung subsidi, dapat menampung kita punya jalan raya, dapat menampung obat, dapat menampung kita punya hospital, dapat menampung kita punya sekolah. Jadi kita punya sekolah tidak mahal, kita punya obat tidak mahal, kita punya medical tidak mahal. Saya akur dan saya akui, memang ada kesilapan ini kerajaan Barisan Nasional dulu. Bila dia kasih itu GST maka terlalu tinggi, ataupun dia belum kasih penjelasan, dia sudah buat itu GST. Tapi kalau kita tahu apa sebenarnya itu GST untuk orang-orang yang miskin, mesti kita sokong itu GST. Pasal dia ambil itu bukan daripada orang miskin, kita baru bayar 30 ringgit, 40 ringgit, 50 ringgit. Yang bayar itu semua adalah mereka yang di atas-atas, yang banyak orangnya bisnis, yang selalu orang lari daripada cukai. Jadi bila orang lari daripada cukai, kita tidak dapat itu cukai. Itu cukai lah yang bikin itu hospital, bikin ini, bikin itu untuk kemudahan kita. Kalau tidak, orang kaya saya boleh piskul, orang kaya saya boleh pergi hospital, pasal dia orang saya boleh bayar. Itulah ada dia GST untuk menampung ini semua, untuk menampung itu BRIM. Tapi dia bilang, tidak bagus itu GST, membebankan orang. Jadi kita tukar pergi SST, pasal dia kasih naik harga ini naik, harga itu naik. Tapi sekarang lebih naik lagi. Tapi bukan saja itu naik, sekarang hospital sudah start mau naik, obat sudah start mau naik. Jadi ini adalah keperluan untuk orang miskin. Pasal orang kaya ini, nomor satu, kalau dia sakit pun dia ada duit mau bayar. Nomor dua, orang kaya ini jarang sakit. Pasal kota apa sebab? Bila orang makan banyak, bagus-bagus punya, boleh beli. Beli suplemen, beli ini, makanan yang bagus-bagus. Yang perlukan ini hospital, orang yang miskin. Jadi dia ubah itu semua. Dia fitnah kita dulu, dia kasih hancur kita dengan itu fitnah semua. Lepas itu sekarang dia kasih sengsara itu rakyat. Jadi inikah kita yang kita mau? Cakap pasal itu Datuk Syafie Apdal. Kita mesti mau touch itu Datuk Syafie Apdal. Menteri luar bandar, Pak. Bukan kici itu, bos. Bukan kici, berbilion-bilion.
Tapi jangankan bilang dia mau kasih kita penyelesaian untuk kita. Masalah kita pun dia tidak tahu. Saya kasih tahu ke orang, pasal saya terlibat dalam perancangan negeri. Selalu kita kasih tahu semua dia orang, jangan bikin water treatment plan. Pasal dia tidak sampai. Kita tidak mau bikin water treatment plan, kita tidak mau bikin grid untuk listrik. Pasal apa? Dia, sudahlah kita miskin, buat apa kita mau bayar? Kita bayar tiap-tiap bulan, kita bayar itu bill. Kita bayar bill lampu, kita bayar itu. Kenapa kita tidak bikin gravity water? Kenapa kita tidak bikin solar? Sudah kasih tahu semua dia. Bikin ini supaya itu orang miskin tidak payah bayar electric bill, tidak payah bayar bill air. Saya kasih tahu kamu orang, dia orang bikin water treatment plan 500 juta di Pensiangan. 9 orang saja pergi sambung. Pasal apa? 9 orang saja yang ada duit untuk bayar itu bill, bayar itu penjambungan, bayar. Yang lain, tapi kau bilang untuk orang miskin. Sebenarnya yang kau mau itu proyek, pasal dari 500 juta banyak dia punya kamsin. Untuk orang miskin mana ada orang pikir? Dia yang sepatutnya berpikir untuk ini semua. Kalau itu dia tidak boleh bikin time dia ada, macam Datuk Rahman bilang tadi, apa yang dia boleh bikin sekarang? Apa yang dia boleh bikin untuk kita sekarang? Itu sudah memang ada dan kita sudah nasihatkan dia, ini kita punya masalah. Adik ini ngau di interior ini kita mau ada gravity water supaya free. Pasal orang kampung tidak boleh bayar bill, tidak boleh bayar bill listrik, tidak boleh bayar ini. Jadi kita mesti kasih dia orang itu kemudahan secara percuma. Dan ada kaedah untuk memberikan dia orang secara percuma. Yaitu itulah solar, gravity water, rainwater harvest. Rainwater harvest yang kumpul air ini daripada hujan ini. Sabah adalah negeri yang paling terbaik sekali, paling pandai bikin. Tapi dia tidak mau bikin itu. Dia mau juga bikin itu grid, kasih dia grid, apa semua ini, itu nih, kasih jalan di sana, belanja bilion-bilion apa semua. Tapi yang mati rakyat. Dia pegang itu semua. Dia pegang itu. Sekarang dia komplain. Dia bilang, Sabah tiada duit lah, ini kerajaan dulu apa semua. Macam mana kau cakap gitu? Itu duit semua, itu duit. Kita tidak boleh bohong-bohong, Mak. Kita ada 4 bilion. Of course lah kalau kau bilang 4 bilion, ini saya punya duit, lepas tu ini saya punya utang, 4 bilion. Dia jadi kusum, tapi kau punya utang bukan kau bayar pakai itu duit. Kau bayar pakai kau punya income. Macam kita juga, kita ada gaji, kita bayar pakai itu. Jadi kita bayar perlahan-lahan. Jadi ini kita punya reserve. Kalau itu pun orang tidak mengerti, macam mana dia orang mau mengerti untuk mengendalikan ini ekonomi negeri Sabah. Jadi yang akan menerima kesusahan ini ialah rakyat dan kita punya anak-anak cucu cicit di masa mendatang. Jadi janganlah kamu percaya ini kerajaan. Saya tahu dia orang tidak akan dapat buat apa-apa. Itulah saya malas mau cakap banyak-banyak, nanti dia orang belajar susah juga. Kan? Rugi kita. Tapi inilah hakikat sebenarnya. Mereka tidak akan dapat menjaga hak-hak kita. Mau minta pasal MS63. Kalau orang dapat pun MS63, saya kasih tahu kamu orang, dia orang tidak akan tahu apa mau buat sama itu barang. Dia orang tidak tahu apa macam mau jalan itu. Buat apa? Tidak juga guna. Ini macam orang bilang kerak dapat bunga. Kerak ini gobok. Munyit kan? Dia orang dapat bunga. Dia bukan tahu apa mau bikin. Kalau saya tahu pasal saya kasih itu, cuma enggak. Kan? Nah, kok bunga oke juga untuk apa? Mulai berapa banyak ke bunga kan? Dia orang tidak tahu. Jadi inikah kerajaan yang harus kita taruh, kita pertaruhkan masa depan kita? Inikah kerajaan yang anak cucu cicit kita tidak apa, inilah kerajaan seorang ini, inilah seorang kasih kerajaan untuk kamu. Untuk supaya kamu sehat, kamu boleh dapat ini, dapat itu. Ini dia punya kerajaan. Jadi kalau kamu mau menghukum kerajaan ini, kalau kamu mau kasih tahu semua dia orang, ini kamu bikin, inilah masa dia untuk kamu buat pungutan suara. Inilah masa dia untuk kamu hukum dia orang. Jadi saya tidak mau terlalu panjang lebar. Pasal macam Datuk Rahman bilang tadi, kalau kita mau bercakap ini semua sampai pagi pun boleh. Tapi saya tengok semua sana, tolonglah berhenti lah kau. Seorang mau pulang, ada yang mau pergi masak, ada yang mau pergi jumpa laki, ada yang mau pergi jumpa bini, ada yang mau pergi jumpa anak.
Terima kasih. Jadi dengan itu saya sekali lagi ada minta ulasan sedikit pasal kerajaan ini yang menyusahkan rakyat. Baru-baru ini Kakal Mewah yang putung rumput semua sudah ambil balik. Kakal Mewah punya yang pemutung dari mungkin dari Papar sampai Bopot, tiada sudah orang kampung dapat putung rumput. Orang ambil balik dan sekarang kalau mau renew GDL mau kena bayar 80 dan akan datang siapa yang bawa kereta ada budak, tidak tempat duduk budak akan kena saman 300 juga. Sungguh menyusahkan, betul-betul menyusahkan. Tidak payahlah saya explain, tengok. Jangankan saya explain. Semua orang tahu. Semua orang tahu dan kerajaan Maroko lagi. Ini hak satu kita. lagi. Maroko. Kan? Kan? Adalah. Sambung. Maroko. Itu hak kita beli. Kalau orang ada hak membeli, dia ada hak untuk merokok. Tapi kedai-kedai sediakanlah tempat khas untuk yang merokok. Kan? Kasihan lah. Kan 17 ringgit, kok tidak boleh hisap. Ada denda lagi. Banyak sudah kena denda. Ya, itulah. Itu dia punya rokok itu kita tahu secara kita bilang tidak apalah. Ini macam kita tahu dari kita tidak boleh hisap rokok. Tapi kita tidak tahu di sebaliknya apa arti itu tidak boleh hisap rokok. Arti dia tidak menidakkan kita punya hak. Itu dia punya signifikan. Arti dia hak-hak yang kita ada itu dia tidak akan. Kita beli itu rokok, kita bayar itu cukai untuk kerajaan. Jadi kenapa pula kita tidak boleh hisap? Kau boleh jual rokok sama seorang, tapi seorang tidak boleh hisap itu rokok sini sana. Itu menidakkan hak seorang. Itulah nanti sabgam boleh. Jangan kita cerita pasal itu. Yang penting dia signifikan dia. Ini kerajaan. Dia menidakkan semua. Hak kita pun dia ambil. Dia tidakkan ini. Dia kasih ini. Itu semua. Tidak payah saya bercakap. Kamu sendiri pun tahu. Itu tadi tengok. Dia boleh mencela di tengah ucapan. Kasih tahu ini. Yang dia cakap tadi saya sendiri pun tidak tahu. Tapi dia tahu pasal apa? Ini menyusahkan kita, menyusahkan rakyat. Jadi kita kasih tahu sama dia orang, kalau kita menang di Kimanis, berarti kerajaan ini tidak apalah. Kita kasih pinjam dulu dorong sekejap. Satu hari nanti kita akan ambil balik di kerajaan dan kita akan ambil balik kita punya hak di negeri kita. Seperti mana kita menolak itu PSS. Jadi kalau satu undi untuk warisan ialah satu undi untuk mengiyakan PSS. Betul. Satu undi untuk warisan, satu undi untuk PH, berarti kita rela ditipu oleh diorang. Betul. Artinya apa? Seorang kasih kau satu undi supaya kau tipu sama seorang. Tidak boleh begitu, bos. Tidak boleh kita. Itu saya jumpa di simpangan itu. Di EP dulu diorang undi warisan, habis mati-matian undi warisan. Sekarang diorang datang tempat saya, dia bilang kita tantang macam Tanjung Piai. Saya bilang kenapa macam Tanjung Piai? Dulu kamu undi. Ini dia bilang undi sama diorang macam ambil kayu pukul kaki sendiri. Betul ke tidak? Memang betul. Kalau dia sudah boleh cakap begitu, ini jangan underestimate. The Chinese community ini, diorang betul-betul, diorang semua dorang kira. Kalau di rumah pun diorang pakai sampah. Berapa saya belanja ini? Semua dorang tahu. Jadi diorang tahu kalau ada kesilapan, ada. Jadi diorang bilang ini kerajaan ambil kayu pukul kaki sendiri. Tidak payah saya cakap banyak lah. Jadi saya betul-betul mau kasih habis sudah. Terima kasih lah, saya kasih habis sudah ucapan saya. Tapi si brother tadi dia ada macam kasih masuk sedikit tuan, jadi saya kasih tambah sedikit lah. Jadi sekarang saya mau kasih habis. Saya mengucapkan terima kasih kepada tuan rumah, terutama sekali kepada Ketua PDM, kepada semua yang hadir pada hari ini, terutama sekali kita punya tetamu khas yaitu Datuk Seri Ramandalan yang berucap tadi. Kita memang beruntung pasal dia ini bukan senang kita mau dapat dia untuk berceramah di mana-mana ini. Jadi dengan itu saya dengan ini menggesa sekali lagi supaya di Kimanis ini apabila kita membuang undi itu kita pikirlah masa depan kita punya anak, cucu dan cicit. Sekian, wabillahi taufiq.
wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam damai, dan terima kasih. Oke, terima kasih diucapkan kepada Datuk Hasnul. Oke, mungkin selepas tengah ceramah ini mungkin ada yang ingin bertanya, kan? Betul tidak? Jadi saya buka soalan untuk bertanya kepada kita berceramah, kepada Datuk Mandalan ataupun kepada Datuk Hasnul. Silakan untuk bertanya. Ada yang bertanya? Oh, bawa Aku tanya apa sih ya? Tidak masalah tuh. Jangan tanya anu saja. Jalan dalam punya warna. Lain semua ditanya. Ada. Aku saja ada yang mau tanya. Terutamanya anak muda yang memberontak sekarang nih. Coba lagi ruangan untuk pemuda untuk bertanya. Pemuda. Ada? Pendangan. Saya sudah bagi tadi sama Datuk yang menyusahkan rakyat tuh. Jadi mantan-mantan ketua-ketua adat mungkin Ya, ada. mungkin belakang ini bertanya. Mantan CDO. Confirm teman-teman bertanya semua? Ya tak? Jangan mengantuk semua nih. Coba bangun dulu semua. Bangun. Kita buat yel sikit. Boleh tak? Oke. Radu! Tata Prado. Ubah! Balik. Oke, sekian dan terima kasih. Berikan tepukan kepada penceramah kita pada malam ini. Terima kasih kepada Datuk Ramandalan dan juga Datuk Hasnul atas kesediaan memberikan ceramah pada malam ini. Sekian dan terima kasih. Baik, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua yang baru saja menonton Facebook Live Malaysia GZ ataupun yang telah pun follow kita. Saya baca je ada komen tadi sebenarnya. Sabar guys. Sabar. Jadi saya sebenarnya nak beritahu bahawa ada beberapa ceramah di PDM yang berlangsung dalam masa yang sama bersama dengan kempen Pilihan Raya Kecil P176 Bukit Manis ini untuk dua dun, iaitu Dun Membakut dan Bongawan. Dan kita sekarang berada di Bandau. Jaluri Rumi. Ambil makanan, mana ada makanan? Tak ada air je. Jadi itu dia tadi. Anda dah pun dengar sedikit ceramah PDM di Bandau yang saya sampaikan. Saya rasa sudah dalam sejam lebih macam tu. Saya ucapkan terima kasih pada yang sudi share juga. Okey, anda boleh tonton semula Facebook Live ini ataupun video penuh boleh didapati di portal kami di www.malaysiagazette.com, di Facebook kami dengan kata Syariah Malaysia Gazette dan juga di YouTube dengan kata Syariah Malaysia Gazette. Okey, jadi sampai di sini dahulu daripada saya, Zazrina Zainuddin, untuk MGTV. Turn on live notification Facebook Live Malaysia Gazette dan juga subscribe kami di YouTube dengan kata Syariah Malaysia Gazette untuk mengetahui sebarang perkembangan di sekitar kempen yang berlangsung untuk pilihan raya kecil P176 Kimanis ini. Sampai di sini dahulu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye guys. Ini wah.